Okey, hari ini saya bersama dengan Jabatan Belia dan Sukan Negeri Selangor dan juga Majlis Belia Negeri Selangor dan kepimpinan belia, yang Majlis Belia di dalamnya ada pelbagai persatuan dan juga kelab-kelab yang ada di dalam negeri kita, telah menganjurkan sambutan Hari Belia Peringkat Negeri yang sebenarnya telah mula bergerak sejak daripada 15 hari bulan Mei yang lepas, dan kemuncaknya ialah 2 hari ini yang berlangsung di IKBN Pertak ataupun di IKBN Negeri Selangor. Dan di sini kita dapat lihat begitu banyak association, pertubuhan dan kelab belia yang bergerak dalam pelbagai platform dan melaksanakan pelbagai aktiviti, termasuk aktiviti ekonomi dan juga perniagaan dan keusahawanan. Dan dalam ucapan tadi, saya menegaskan kepentingan dan keyakinan ataupun keharapan saya agar anak-anak muda ataupun orang muda dan anak muda di Malaysia terampil sebagai orang yang berkeyakinan dan mampu untuk menghadapi cabaran-cabaran ke depan. Keyakinan ini penting, sebab dengan keyakinan itu mereka boleh memahami setiap isu, mengambil tanggungjawab, berdepan dengan cabaran dan seterusnya membina negara kita bersama-sama, berbanding daripada mereka yang gemar ataupun suka untuk menyalahkan pihak lain ataupun menganggap mereka sebagai orang yang menjadi mangsa kepada kepada situasi dan keadaan. Justru saya percaya tema Yakin Boleh ini sangat bertepatan dengan keperluan semasa demi untuk pembangunan generasi muda dan anak muda pada hari ini dan masa depan.